18 metrik tan bongkah tembaga bernilai kira-kira RM300,000 dirompak oleh satu sindiket jenayah terancang di Kulim Kedah. Bagaimanapun, tindakan licik itu tumpas hasil penahanan 15 suspek termasuk perancang utama rompakan tersebut. Ketua Polis Daerah Kulim, Superintendent Azhar Hashim berkata, 15 November lalu, pihaknya menerima laporan berkaitan sebuah lori trailer dengan muatan 60 bongkah tembaga seberat 18 metrik tan dirompak di kawasan Bukit Chong. Rompakan ke atas lori yang dalam perjalanan dari Bukit Selambau ke Sungai Karangan itu dilakukan sekumpulan empat lelaki yang menaiki sebuah van. Pemandu dan kelindan lori ditinggalkan di suatu lokasi. Hasil risikan dan operasi, pihaknya menahan pemandu lori, kelindan dan penyelia kilang Sungai Karangan pada hari yang sama. Rentetan itu, empat lagi lelaki ditahan di Kulim dan Sungai Petani. Manakala, dua lagi lelaki yang juga suspek utama ditahan di sebuah kedai makan di Butterworth, Pulau Pinang. Penahanan ini membawa kepada penemuan semula tembaga yang telah dijual kepada sebuah kilang di Kulim. Susulan itu, enam lagi suspek ditahan di sekitar Kulim, Sungai Petani dan Bukit Bertajam. Wang tunai RM97,000 dipercayai hasil jualan bongkah tersebut dirampas. Terhadap motor lori muatan tembaga. Ahli kumpulan ini juga adalah daripada kenalan lama yang dikumpulkan semula bagi menjayakan rancangan. Polis kini sedang memburu dua lagi suspek dan kes dia siasat di bawah seksyen.